Joan, Joan, Joan. Sí, ya, Joan, mare tan que té uns metalls. Fija ja en té uns metalls, Joan. Minun bara dila na ama numa dilo bara na hili meta dile no gala dila gala njozita ya besa ala hili mzera nja besu koru male to ala ligeta da kanta drone so adila na adila der jozita juanta bana da hila de kulu jozu mun adile fa yala fa dulta wana derita dile ka be dzita bile gotan le a juane ya bara dila ma num kalam da ki juan Juana narpa mbam leta suno. Joana, me quer me abrir? Ara, tá lá grande ele.
Na gori ko malela. Dor la na sere ke. Ke dor la na sere ke. Wasaka ta bini ana bodi la na dor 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 dor. Jan. Malda. Ya kere ta. Juan? Ah, ida Juan? Michael. Kira. Ah, nyarso. Kev. Tamam. Juan? Mana tak kembali hal turut kita kon? Kira nanti lagi nanti. Nyarso. Nanti lu sunat ada mana koran kira? Ada banyak deh berasa garam. Mada zaman tanah. Malu, malu kon? Juan malu? Ya nyarso. Tiada apa aja sunat kira. Hasil fikir ada ni ada. Malu fikir sunu. Ya, ini ada boleh disebut boleh tak kon? Albert tu mungkin benar deh. Ya, ada betul mungkin benar. Malu. Ya, ni boleh deh. Kamu keluar aja. Jual hilal deh. Malah kon sakit apa? Sakit apa kan bersih lu jual? Jangan jual harus dibetul nak. Jangan cuma lepas nak. Hey! Hey! Tiga jir. Kamu noja. Lari dibetul nak aja boleh lepas. Ululu. Uji boleh lepas lagi jual bet. Jual aja boleh lepas. Uji boleh lepas. Boleh lepas eh? Nyari su. Ah, lepas apa fin? Hey! Jual harus lepas eh? Yare. Rehat okay. Sumo sumo. Kere. Kamu jemput lagi bibet. Bawin momoga. Ya nak. Mana jadi kejar aju apa dah? Apa dah? Apa dah? Luku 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 luku. Hey. Nizulu betul. Ejeng. Ita malder nizulu semua taras Michael kira. Jemput apa dia bibet? Ita malder nizulu semua taras Michael bateri kade. Lagi ada jahar apa je? Dema muskila. Yes kawan. Dia tar kabar abia jahis. Besunu? Itar kerana no bini ada, ayo bini ada mimfok lakar itu. Itar guru sa jua barau kam, guru sa umak kam, guru sa abok kam, guru sa aku anak kam, guru sa tarada tarada jangan ada kam, tar guru sa kam. Ya ini deh hayat aku geru mini malah lebok kurang Michael. Hayat aku geru. Yang deh begitu dua ribu Arabia sulu. Itar malu bonus Arabia. Mini ini tak bukunin tu, bukura tak kampala war bukura tawen. Ya Michael, ayo sol bin mana fiza mana lasari, kerana hamilu bini atau. The economic crisis kan hamilu bini ataki. The kamu akan hamilu akan bukun kuis. Mau apa hamilu? Kagak hamilu mana fibet kan guru sebesar. Lagian mah hamilu kira deh asalnya guru sebesar. Kan dah besar bu. Kira berada semir kira berada semir. Lama kalau bila hamilan, buat apa saja fikir turu jo. Lagi kira apa farhaja? Anak Columbo, anak bisa di tengah gedimu laka di bawah jenak. Sikit bila jawab itu gugu. Deker, de guru, de asalnya ya Michael. Data mulu haja esim tu Inggris bi kelimu sunu. De rasmali. Rasmali Inggris. Aye rasmali nama ru Inggris bi nadi sunu. De rasmali ta business asade. Yanu guru saya kalimulimu leta. Ah, tapi fara company ta Angola rapa dah emade. Haja alfi kira nako budo kuasa na besar rita kirimu bina jalan kade di bete nak. Wana besar rita buana sa. Wana berija. Isara kanda nyudla na barin share try. Isara 2% fi business. Jadi ada ganjil membodi. No, isara 2% mamos kira. Almuhir kena go. Besar arah. Kita yang kena go. Jangan jualan mulu sih aja kus. Jual sah rita kon. Jual sah rita kon. Jual arah kon. Kanak kamar. Kita mau raja batal kulu kulu arah kon. Jual. Arah kon. Ida jual. Kawan. Jadi cara bersuku. Tahan kira. Arah kon. Ita ele ita amar kita buat tak kerja dorong tamu. Nyarsuk ya bed. Ita yaude? Ya Michael. Ita besi panak kerana orang tu bezol de. Anak kerana saya tak. Nyarsuk. Zal ujir lagi dah bes. Gira dah suru. Gira dah suru. Ita Michael. Anak ni sampai kau bersikir salah kalamat kita. Ita amor ni sabak. Kira kau nak kena jadi. Gira suru. Tak. Kau cari aku. Ujir aku dah. Dah. Dah lapar ni kira buat aku. Kali kalvar ayam, kalvir je, gini je, malu. Etiar pramu jamu sunu boleh rakam. Eh, tadi boleh bas, sibet enna. Jangan jemu sulu bas. Sulu musulu ya tu. Ya bazar baku. Bazar baku, entah jalan multer rajin, ita rajin menanda. Boleh lo. Ita rajin menanda, ita berahamilu. Okut, tersabit ay. Ita rajin menanda, bazar baku, kalanda kira beli, kalanda kira kasih fokus sunu. Ita ya bazar baku, amul isabaga, amul isabak. Ita kau tu berasa ke minyak yang bukan apa dari muah hati kita he, betul. Umat anda der guru sah najen ada, minisoker, guru sah jawab, guru sah najen esa, guru sah malam isto, guru sah aku anato, guru sah bubato, guru sah angkolto, guru sah agilto. Ita apa? Ita umat mak derke, ita kamu umat mak derke. Oh bagaimana? Ita beda apa kanda jero elta mader? Ita beda apa kanda jero elta mader ya bodoh laku?
asanta kere jamuda kanka galo rajin kanka do indo oko kan kamara na ba mo rajin oko take anna gidi bole basat si bole bas anna bi komo le basar fi sokolo anna bi jibole ta kan ita yani butar ro rajin bine de jay do gidi bine de de go si bo bine de rabi do le bas ya da ko bine de rabi ni la kade bine na gbe do le bas asa kan hawa rarfa ko maso fok a butar la ko bugun musul kan asmana anna burwa anna ya bura ita da ya beta ke minyo malan la gida yenin da ya beta ke ya michael ara wo ya bujar la ko ta sai gare kalam da beta gare jawab kam sa kam sa alde masaka anna ya kam so sirin bukura le fok bukura fi beta na dalba jawab da sa wo ba bukura kan kan jawab da mozo le beta la ke bodra ko kan na yari jayini ko de memet weda mata biya fi beta na la de kan gurus je wena daga sumana daga fi juare ya jerin bala beso ro la mano sagara Tapi kau dalam mulu, kandar kalau gua aja, dah kali nak. Arah, mata duku. Arah, mbes mata dia lebih jinak. Kalau farik sakit ya. Kalau farik apa nak? Juan. Ya Juan. Di kalau farik sakit ya. Ya Juan, Juan arah arah lihat kalau Juan arah tim bagi kalau dia fijua Juan. Ambar itu minuen. Ini limited. Kita kira nak galda barfana minuen. Ya kehidupan lelah nak bebas, berapa kita dapat barfana minuen? Alek kalau Juan, Juan alek kalau Juan. Juan, nak kira tim barang mereka fijuan, nanti tu seri double ada fijuan lah. Nampak tim barang mereka fijuan lah. Dah lihat Juan ya? Lihat Juan ya. Kalau barang mau mukul mak kalam tak? Juan dah lama mukul tak? Awen ya. Anak dia azad zul, anak dia azad fihil, dia ni azul barang. Nalekala Juan dah ramu lana harak. Lagi Juan dah satu, ita.